Setiausaha kerja cawangan JSB Kelantan bersama isteri keduanya Puan Bariah binti Kamaruzaman, staf restoran Kekuan Kota Baru. Pasangan ini disambut oleh kakak madunya Puan Ummu Habibah binti Hashim. Pasangan poligami yang ketujuh yang diraikan pada hari ini, Encik Hanafi Saad, merupakan pengurus Jabatan Pertanian dan Perladangan JSB Holding Cawangan Pahang. Pasangannya, Puan Asma binti Asyari, pengurus Dobi Ikhwan Kota Baru, disambut kakak madunya, Puan Amirah binti Saleh. Dipersilakan. Baik, kita mempersilakan pasangan seterusnya. Dipersilakan Encik Hamdan bin Khamis, setiausaha kerja JSB Holdings Cawangan Pahang, bersama isterinya, Puan Nur Afiqah binti Tashmidin, staf Putih Ikhwan Pahang. Disambut oleh kakak-kakak madunya, Puan Ramiza binti Nadri dan juga Puan Soleha binti Nasoha. Seterusnya, Encik Izzuddin bin Tarmizi, merupakan pengurus pemasaran JSB Holding Cawangan Pahang, dan isterinya, Puan Siti Munira binti Ahmad Rodwan, merupakan staf JSB Holding Ikhwan Jilat Pahang. Disambut kakak madunya, Puan Ainatul Martiah binti Mason. Dipersilakan. Baiklah tuan-tuan.